pada semua rakyat Johor, bangsa Johor, iaitu pilihan raya telah pun berlalu. Saya minta semua menghormati suara rakyat yang mana rakyat hendakkan kerajaan yang baru. Dengan ini, saya minta kerajaan dilantik serta-merta dan jangan berbuang masa lagi. Dan saya harap Istana Negara ini hari juga melantik Perdana Menteri yang baru. Kerana inilah adalah kepentingan rakyat, bukan kepentingan saya ataupun individu. Saya harap perkara ini sampai pada seluruh rakyat Johor dan Malaysia yang mana saya cintai. Terima kasih. To all my subject, Bangsa Johor, you must accept the voice of the people to form the government. Without wasting any more time, I am also looking forward to work with the new government for the best of my subject. Therefore, the government must be appointed now, without wasting any more time, and even the Prime Minister. Now, I congratulate all parties that have achieved their aim. Thank you very much.